Okay, so jom kita start. Alright, so hari ini target saya is kita nak discuss on chapter 4.3 which is inverse matrix. Okay, so dekat chapter inverse matrix ni, apa yang awak dah belajar? So macam mana, apa cara yang kita guna, yang kita boleh guna untuk kita cari an inverse of a matrix? Adjoint method dengan ERO. Ero. Ero tu nama manja dia ke? Biasa orang sebut ERO. Elementary entahlah. Row operation. Elementary row operation. Okay, so itu adalah ERO. Okay, so ada lagi satu cara. There's another one. What is the last method? Property. Property, betul? Good. Okay, so kita guna property. So contohnya kalau kita ada yang property ni, contohlah kalau kita ada A times B is equals to KI. Okay, so ini adalah contoh yang general. Alright, so soalan minta kita cari A inverse. Okay, so kalau tengok dekat soalan ni, kalau kita tengok kepada properties ini, dia tak ada pun matrix A inverse dekat situ. Okay, so if you look at here, there's no A inverse. Okay, so what you need to do is you just need to multiply both sides with A inverse. Okay, so kalau yang kat sini, kita akan letak A inverse ni dekat depan. Okay, sebab apa kita letak dia dekat depan, dekat sebelah A tu? Sebab kita nak jadikan dia, we want to make this A inverse times A equals to I. Okay, so bila kita darabkan A inverse dekat depan, yang dekat belakang pun akan didarabkan juga dengan A inverse yang sama. So maksudnya kat belakang ni, dia letak kat depan juga. This one over here. Okay. So kalau tengok dekat sini, yang dekat depan tu dia dah jadi identity. So identity darab B. Okay, and then equals to, so kalau awak ingat balik kita punya properties of matrix. So if let's say lah kita ada satu matrix A didarabkan dengan satu skala. So contohlah skala kita tu adalah alpha. Okay, so dia sama juga kalau alpha tu duduk kat depan, matrix A kita dekat belakang. Okay, so kat sini kita tukarkan je kedudukan dia. This one pergi kat depan. This one pergi ke belakang. Okay, so awak akan dapat K darab A inverse darab identity. Okay, so identity darab any matrix, kita akan dapat apa? Matrix tu juga. Darab. Yes, betul. So any matrix kalau didarabkan dengan identity, kita akan dapat that matrix balik. Okay, so identity tu tak memberi apa-apa kesan pun kepada matrix itu. So in this case, we will going to have B. Okay, and then equals to, so K and then lagi sekali bila jumpa satu identity, dia akan jadi matrix tu juga. So kita akan dapat A inverse dekat sini. Okay, so sekarang kita nak A inverse sahaja. We just want A inverse dekat sini. Okay, so kita pindahkan sahaja K ni ke sebelah kiri. So we will get A inverse is equals to 1 over KB. Okay, ini adalah satu cara untuk kita cari A inverse. Okay, so this one is by using property. Okay, so by using adjoint method. Okay, so adjoint method, macam mana kita nak cari inverse matrix kita? 1 over determinant darab dengan adjoint. Darab adjoint, okay good. Darab adjoint A. Okay, so macam mana kita nak cari adjoint tu? This one over here. Macam mana kita cari dia? Cari cofactor dulu, lepas tu transpose. Betul. Okay, so kita cari cofactor dulu and then baru kita transposekan dia to find the adjoint. Alright, so itu adalah guna cara adjoint method. Okay, so guna cara ERO ni, apa yang awak faham? Saya dapat banyak sangat aduan cakap ERO ni susah. Betul ke susah? Susah. Dia tak susah actually. Dia macam lain daripada yang lain lah sebab awak tak pernah jumpa. Tapi actually kalau awak dah biasa dengan cara dia, mungkin awak akan suka je. Suka sikit lah walaupun tak adalah suka sepenuhnya, awak akan suka sikit lah. Okay, so mari kita cuba kejap lagi fahamkan dia sama-sama. Alright, so kalau ERO, cuba dulu awak explain apa yang awak faham daripada ERO method ni. Macam mana awak nak cari inverse matrix daripada ERO? What are the steps? Boleh interchange.
Okay, so kita boleh interchange. Rows can interchange and then rows can subtract or plus minus Okay, betul. and multiply. Or add and then multiply. Multiply tu kita panggil skala multiplication. Okay, good. Alright, so ini adalah 3 operation yang kita boleh buat ke atas row kita. Okay, sebab nama method ni pun is elementary row operations. So ini adalah 3 cara yang kita boleh lakukan ke atas kita punya row tu untuk kita cari kita punya inverse matrix. Okay, so the idea is actually, okay, so contohlah awak ada satu matrix. Awak ada matrix A. Okay, so A ni equal to something lah, satu matrix. Okay, and then kita nak cari identity matrix by using ERO method. Okay, so cara untuk kita tulis dia is awak akan buat A kat sebelah kiri and then awak buat satu palang and then kat belah kanan dia adalah I. Okay, so baru awak tutup bracket matrix dia. Okay, so kita punya aim for this method is kita nak tukarkan yang dekat belah kiri ni into identity. Okay, so kita nak jadikan yang belah kiri tu identity. And then bila belah kiri dah jadi identity, yang belah kanan akan automatically jadi A inverse. Okay, so this one adalah kita punya aim. Okay, this one idea yang ni semua orang faham ke? Faham. Okay. So idea dia awak dah ada, cuma macam mana nak cari dia sahaja kan, complicated sikit. Okay, tak apa, kita tengok sama-sama nanti. Alright, so saya rasa itu sahaja. Okay, so saya ada soalan. Inverse matrix kan, dia boleh tak untuk matrix yang bukan square matrix? Contohnya macam 1 by 3, 2 by 3, 3 by 1, semua tu. Boleh tak? Siapa ada jawapan? Siapa nak teka? Tidak. Okey, orang lain? Siapa cakap inverse matrix ada untuk selain square matrix? Cuba angkat tangan. Saya tengok betapa ramai kat situ. Only have in square matrix. Ada beberapa orang angkat tangan. Okay, so jawapan dia is tak boleh, dia tak ada. So inverse matrix dia hanya ada untuk square matrix sahaja. Okay, so untuk matrix selain daripada square, contoh yang saya cakap tadi is 3 by 1, 2 by 3, 1 by 3, semua tu dia tak ada inverse. Okay, so inverse matrix hanya untuk square matrix sahaja. Tapi adalah syarat-syarat lain untuk square matrix tu ada dia punya inverse. Okay. So, jom kita tengok contoh soalan tutorial. Okay, so kita pergi, kejap yang atas ni ada apa-apa soalan tak before saya bincang soalan tutorial? Ada tak ada? Tiada. Tiada, okay. Tiada. Alright, so jom kita sambung. Okay, so soalan nombor 7, dia cakap find the inverse matrix of the following matrices by using the adjoint method. Okay, so for the first part, the A part over here, dia suruh kita cari inverse matrix guna adjoint method. Okay, so awak kena tahu adjoint method yang mana. So tadi awak dah cakap adjoint method is kita kena cari determinant. Okay, so formula dia is A inverse equals to 1 over determinant of A times adjoint of A. Okay, so bila awak tengok dekat sini, ada dua benda yang kita kena cari. So the first one is this one over here, the determinant. Okay, the second one is kita kena cari adjoint matrix kita untuk A. Okay, so first kita akan cari determinant dulu. So determinant of A kita boleh cari by using we can choose a row or a column that is easier for us to calculate. So in this question, saya akan pilih row nombor 1. Okay, sebab row nombor 1 ni dia ada kosong dekat sini. Alright, so cara nak cari dia is determinant of A is equals to, so awak akan ambil elemen yang berada
di sini, yang pertama. So it's 2. Okay, and then the first sign yang ada dekat situ adalah tambah. So you just put plus over here. Okay, and then kita akan eliminate this row and also this column. So yang tinggal adalah negatif 1, negatif 5, negatif 1 dengan 2. Okay, so settle dekat situ. Alright, second. So second adalah tolak. So dia tolak tambah tolak kan. So second adalah tolak, and then elemen kita yang kedua is this one. And kita just letak satu saja kat situ. Okay, and then you eliminate this row and this column. So you are left only with 4, negative 5, 1, 2. Okay, so lastly adalah tambah, and then kat situ nombor dia adalah kosong. So tak perlu pun tulis, this one adalah 0. So just plus 0 over there. Okay, so sekarang kita akan kira. So you have 2 dekat depan, and then awak punya determinant dekat situ. So determinant is negative 2 times 2 is equals to negative 2. And then negative 5 times negative 5 is 5. Dia punya proses dekat tengah adalah tolak. Okay, so tolak dengan, so 1 tak perlu tulis pun. So 4 times 2 is 8. And then negative 5 times 1 is negative 5. So dekat sini proses dia adalah tolak. Okay, so kita kira this one dapat apa. Solvekan untuk saya, this one apa determinant awak? Negative 27. Negative 27. Okay, good. Alright, so kita dah dapat determinant kita adalah negative 27. Okay, so sekarang kita akan cari kita punya adjoint matrix. Okay, so adjoint matrix, kita nak cari dia tadi, cara dia adalah kita kena cari dulu cofactor. Find the cofactor of the matrix first and then we transpose it. Okay, so cara nak cari cofactor ni dia panjang sikit tapi dia senang je actually. Alright, so you just put everything inside one big bracket. Okay, so cari dia macam ni. So finding cofactor. Okay, so buat satu bracket yang besar. Muat tak bracket saya ni? Saya tambah. Okay, so dekat tempat yang pertama, this one over here. Okay, bukan macam tu cara dia. Okay, sorry. So kalau saya dulu masa saya matrix, first thing yang saya buat adalah saya akan buat satu bracket yang besar. Okay, and then bila saya dah buat satu bracket yang besar, saya akan terus buat this one. Determinant ni, proses kita nak cari determinant. Okay, so saya tinggal masukkan nombor je. Sekejap. This one, this one. Okay, and then kita akan put the sign. Okay, so kalau cofactor dia melibatkan sign. So awak kena letak, the first sign is plus and then negative, plus, negative, plus, negative, plus, negative, plus. Okay, macam tu saja. Alright, so for the first thing, untuk dekat sini, apa yang awak perlu letak is you eliminate this first row over here and this first column over here. So apa yang tinggal untuk awak dekat situ cumalah negatif 1, negatif 5, negatif 1, 2. Okay, so itu adalah kita punya elemen yang akan berada pada row 1, kolom 1. Elemen ikut. Okay, macam tu. Alright, so for the second one dekat sini pula. So awak akan buang this row over here, the first row and then the second column dekat sini. So what's left for you is just 4, negative 5, 1 and 2. Okay, so untuk this one cuba awak sambung sendiri. Awak dah buat kan? Okay, cuba bagi tahu saya terus apa jawapan untuk cofactor awak. What do you get for your cofactor? Negatif 7.
Negatif 7. Negatif 13, negatif 3. Okay, lagi. Negatif 2, Negatif 2. 4, 3. 4, 3. Okay. 2, 10, negatif 3. 10, negatif 3. Okay. So, semua orang dapat jawapan yang sama ke? Dapat? Ya, dapat. Okay. So, ada someone WhatsApp saya. Sorry, saya tak ingat nama. Dia cakap dia tak dapat nak kira final answer. So, final answer dia different sikit. Dekat sign sikit-sikit, plus minus tu. So, awak cuba kira lagi sekali. So, biasanya salah dekat situ je. Tambah tolak awak tu tersilap sikit. Okay, so try calculate it back. And then if tak dapat juga, awak beritahu saya balik. Okay, so make sure juga awak punya determinant is negative 27. This one. Okay, so kita dah cari cofactor. And then untuk kita cari adjoint, kita cuma transposekan dia sahaja. Okay, so apa awak boleh buat is buat adjoint A is equals to cofactor transpose. Okay, so kita transposekan sahaja. So kita akan dapat negative 7, negative 13, negative 3, negative 2, 4, 3, 2, 10 and negative 3. Okay, so this is our adjoint matrix. Okay, so kita dah ada determinant, kita dah ada adjoint. So, apa yang tinggal cumalah masukkan sahaja ke dalam formula. Okay, so your identity matrix will be your inverse matrix is equals to 1 over negative 27 darab dengan awak punya adjoint kat sini. So, kita copy, kita paste sahaja. This one over here. Okay, and then what you need to do is expand every element in the matrix with this one. Okay, so expand semua masuk ke dalam. Okay, so awak punya jawapan akhir is negative 7 divided by negative 27 is 7 over 27. Okay, and then we have negative 2 divided by negative 27. So you have 2 over 27. Okay, and then negative 2 over 27. Okay, lepas tu bawah dia 13 over 27. And then you have 4 over 27, negative. Okay, and then negative 10 over 27, 3 over 27, negative 3 over 27. Boleh tak kita simplifykan dia? Can we simplify this one? Boleh. Boleh. So awak akan dapat apa? 1 over 9. 1 over 9. Good. Siapa tu? Okay, so another 3 over 27 is negative 1 over 9. Okay, and then yang akhir ni pun sama juga. So awak akan dapat 1 over 9. Okay, so this is your final answer for A inverse. Okay, so adakah semua orang dapat jawapan yang sama? Sama. Sama? Dapat. Right, okay, good. Alright, ada soalan tak? For this one? Tiada. Tiada? Madam, Ya, saya. yang negatif 2 over 27 tu saya dapat 5 over 27 pula. Ya, sama. This one ke? Yeah, me also. This one ke? Ya, Miss. Yeah. So, dia start dekat sini, dekat sini, dekat sini. Okay, so kita try masukkan dia punya element. Alright, so kita akan delete this column and this row. So awak akan ada 1, 0, negative 1, negative 5. Okay, so dekat situ is negative 5. Oh, negative 5. So it's negative 5 over here. Okay, so maksudnya this one juga, betul kan? So you have negative 5 over here. Okay, and then this one as well. Dan akhir sekali. Kat sini akan jadi 5 saja. Betul ke? Is this correct? Betul, Miss. Betul. Alright. Okay, ada soalan tak?
For the right corner. Right corner 1/9 got 2/9 instead. Tu yang mana satu kedudukan dia dekat yang mana? Sekejap Negatif 3. This one maksudnya? Factor third row. Third row first column This one ke this one? Yang 1/9. Yang bawah ni ke? This one ke? Yes. Oh ni Ya, Miss. Okay. Ada dua 1/9. Sekejap saya confused. Yang ni ke yang ni? Kanan. Kanan. Okay, this one. Alright, so kita trace balik ke belakang. So 1/9, so maksudnya dia tersilap dekat sini juga. Kita tengok balik. So atas dia is this one. And then, okay, so dia tak ada perubahan pun. Okay, so kita tengok dekat situ. Try balik tengok. Alright, so kita akan buang this column and this row. Okay, so apa yang akan tinggal is 2, 1, 4, -1. So we have 2, 1, 4, -1. Okay, so 2 darab -2 is -2 and then minus 4 is equals to -6. Okay, so betulkan balik dekat sini. This is -6. This one is -6 juga. Okay, so ni pun sama. -6. So -6 divide by 27. Awak dapat apa? 2/27. Betul ke? Okay, semua orang dapat? Dapat, Miss. Yes. Okay. Thank you betulkan saya. Okay, so itu sahaja untuk this one. Ada soalan tak lagi? Semua orang boleh faham cara ni, adjoint method? Ya. Boleh. Okay, good. Alright, so saya nak tunjuk contoh kalau kita ada 2x2 matrix. Okay, so contoh. Let's say we have A equals to 1, 2, 3, 4. Okay, this one. Okay, dulu masa awak sekolah menengah ke, ada tak awak belajar pasal benda ni? Kejap siapa yang buka suara tu? Boleh tak minta Teringat. kejap? Sorry. Okay. Thank you. Alright, okay, so dia ada cara yang mudah untuk kita buat untuk kita cari inverse matrix for 2x2 matrix. Okay, so cara dia sama juga actually. So we have A inverse is equals to 1 over determinant of A darab adjoint of A. Okay, tapi adjoint of A untuk 2x2 dia lagi senang actually. Okay, so cara dia macam ni je. Alright, so kita cari dulu determinant. Okay, so determinant kita is just darabkan saja 1 dengan 4. So we have 4 and then minus 3 times 2. So we have minus 6. So determinant awak is negative 2 dekat situ. Okay, so adjoint A awak is actually macam ni. Sekejap So kita anggap satu matrix tu, kat sini saya tunjuk contoh, kejap. So kita anggap satu matrix tu B, let's say dia adalah A, B, C, D. Okay, so adjoint dia adalah awak akan tukarkan kedudukan this A and B. So dia akan bertukar kedudukan. So maksudnya adjoint B awak adalah D dekat atas, A dekat bawah. Okay, and then C dengan B awak dia akan tambah negatif sahaja. So you have negative C over here and then negative D kat situ. Sorry, negative B. Okay, so this is for 2x2 matrices only. Okay, so kalau tengok dekat sini, adjoint A kita
So dia akan jadi, sekejap saya padam. Okay, so dia akan jadi, kita tukar sahaja kedudukan 1 dengan 4. So we have 4 up here and then 1 dekat bawah. Okay, so tambahkan sahaja negatif dekat this one, this 2 over here. So you have -3, -2. Okay, so itu adalah awak punya adjoint matrix untuk 2 by 2 matrices. Okay, so kita just masukkan sahaja apa yang kita ada ini, this one over here and this one over here into the formula. Okay, itu sahaja untuk 2 by 2 matrix. Ada soalan tak untuk this one? Tidak. Tak ada, semua orang okay? Ya. Okay, Miss. Okay. Okay, good. Alright, so jom kita sambung. Okay, so masa yang telah ditunggu-tunggu telah tiba. Okay, so kita kena guna elementary row operation method untuk cari A inverse for this question. Okay, so macam tadi kita dah recap sikit pasal ERO method ni. So kita punya cara nak tulis dia is kita akan buat matrix tu dulu dekat belah kiri. So we have A on the left side. Okay, and then we have identity matrix on the right side. Okay, so kita nak tukarkan dia menjadi identity on the left side and then inverse on the right side. Okay, so ada 3 cara kita boleh guna. Sama ada awak nak tukar row, awak nak guna scalar multiplication ataupun awak nak guna apa lagi satu cara? Tambah tolak. Okay, yang tu satu lagi cara. Alright, so jom kita start. Okay, so kita akan tulis dulu matrix yang kita ada. So you have 2, -4, 2, -4, 5, 3, 1, 1, -1. Okay, so buat satu garis. And then we just write kita punya identity matrix. So 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Okay, so tutup bracket kita. Alright, okay. So, based on this method, apa kita punya aim sebenarnya? Apa benda first yang kita nak kena buat? What are the first thing that we want to do, we need to do? Any idea? Ha. Mana Wafa? Mesti kasih tukar jadi kosong kah? Kosong dulu ke Obtain satu? one. Itu yang nombor 1 tu. Oh. Yes, betul. So kita akan obtain 1 first dekat leading diagonal. Okay, so kalau tengok dekat sini, this is our leading diagonal. Okay, so leading diagonal dia ada dekat setiap kolom. So untuk for the first column, leading diagonal kita is 2. Okay, for the second column is 5 and then for the third column is -1. Okay, so kita punya aim yang first kali is kita nak jadikan dua kita ni sekarang satu. Okay, this 2 over here kita nak tukarkan dia menjadi 1. Okay, so kan ada 3 cara kan? Kita boleh tukar row, tambah tolak ataupun darab. So kalau awak tengok dekat sini, kat mana cara yang paling macam sesuai untuk awak gunakan? Exchange row. Yes, betul. So kenapa kita nak exchange row? Sebab kita dah ada 1 dekat sini. Apa yang kita nak cari tu dah ada dekat row yang ketiga. So kita just tukarkan saja row pertama pergi row yang ketiga. Okay, so you just exchange this row. Okay, so saya tulis dekat sebelah kanan. Sekejap, saya pindahkan sikit. Alright, so kita nak cari row 1 yang baru. So kita tulis star dekat atas, simbolkan sebagai we want to find the new row 1. Okay, so cara dia adalah we just exchange our row 1 with our row 3. Okay, just tukarkan saja kedudukan dia. Okay, so kita akan dapat 1, 1, -1. And then yang tengah ni, kejap sorry. Okay, so kita akan buat dulu bracket. And then this one over here as well. Okay, so row yang tidak terlibat is this second row over here. So awak salin je dulu second row ni.
Okay, so kita akan salin dulu. So awak ada negatif 4, 5, 3, 0, 1, 0. Okay, and then first row kita sekarang dah bertukar. So kita ada 1, 1, negatif 1, 0, 0, 1. Okay, and then row ketiga kita adalah row pertama yang tadi. So we have 2, negative 4, 2, 0, sorry, it's 1, 1, 0, 0. This one. Okay, so setakat ni ada tak apa-apa soalan? Saya nak bincang ARO ni slow-slow sebab saya nak semua faham. Saya tak soalan setakat ni. Kalau dia tanya je jangan malu. Tak ada? Semua clear Tiada. Okay. Karen memang tak ada. Karen je faham. Yang lain faham tak? Faham je. Okay, good. Alright, so kalau ada soalan terus tanya tau. Jangan tunggu. Nanti awak lupa apa soalan awak nak tanya. Alright, so kiranya kalau awak tengok dekat sini, kita dah settle. Okay, our first aim kita dah berjaya. Kita dah dapatkan 1. Okay, so next step. Apa yang kita nak buat? Kasih kosong. Kasih kosong kat Row mana? kedua. Row yang kedua, betul. So, kita punya aim yang seterusnya is kita nak tukarkan, we want to change, we want to have 0 dekat sini dan juga dekat sini. Okay, so kita buat satu-satu. Okay, mula-mula kita nak kosongkan dulu negatif 4 tu. So, kita nak dapatkan kosong. Okay, so kat sini nak kosong kan. Okay, so cara dia, okay. Alright, so sekarang ni row yang kita nak ubah adalah row yang kedua. Okay, so awak tulis kat sini row kedua. Okay, so sekarang leading diagonal kita untuk kolom yang pertama, dia berada dekat row yang keberapa? Boleh faham tak soalan saya? Okay, saya ulang. So, untuk kita punya leading diagonal sekarang, dekat kolom yang pertama tu, dia berada dekat row mana? Leading diagonal yang mana? Sorry. So, this is our leading diagonal. So, dia berada dekat row yang keberapa? Sorry, kolom yang keberapa? 1. Pertama. 1. Betul. Okay, so kita akan tulis R1 dekat sebelah kiri. Okay, so sekarang awak tengok pula untuk row yang pertama, kita punya elemen apa? What is our element over here? 1 kan? Yes, betul. So you just write 1 over here. Okay, and then untuk row yang kedua, our element is negative 4. Sorry. Sekejap, saya padam dulu this one. Okay, so this one adalah negative 4. So you just write negative 4 over here. Okay, so caranya adalah awak darab silang. You cross multiply these two. Okay, so belah kiri awak akan dapat row 2. Dia ada 1 kat depan tapi tak perlu tulis. Okay, and then kita akan dapat negative 4R1 dekat belakang. Okay, so dekat tengah-tengah ni, in the middle over here, proses dia akan sentiasa tolak. Macam tu. Okay, so bila tolak, jumpa tengah tolak, dia akan jadi tambah. So awak akan dapat tambah kat sini. Okay, so ini adalah awak punya formula untuk awak cari R2 yang baru. Okay, boleh ke? Ada soalan tak untuk yang ni? Miss, kenapa ndak ambil yang di bawah sejak tu? Kenapa tak ambil yang Dua. bawah maksudnya? This one ke? Dah boleh ke leading dia yang 2 tu? Dah boleh? Leading diagonal yang dekat mana? Yang kedudukan dia? Kalau contohlah kita ada satu matrix. 1, 1, 1, 0. Tak, sabar. So kita ada A, B, C, D, E, F, G, H. H, I. Okay, so this one adalah kita punya matrix. So leading diagonal, nama pun diagonal. So dia mesti dekat sini. Yang memotong kat tengah-tengah ni. Ini adalah leading diagonal. So kalau kita tengok dekat sini, leading diagonal kita untuk kolom yang pertama is 1. Okay, boleh ke? So that's why kita akan ambil row 1. Faham. Okay.
Okay, boleh sebab dia berada dekat kolom yang pertama. Okay, alright. So, jom kita sambung. Ada soalan lagi tak untuk this one? Boleh faham? Boleh. Boleh. Okay, good. Alright, so saya akan pindahkan this one pergi sebelah sini. Okay, and then saya akan tulis kita punya question dekat sini. So, kita nak cari row 2 kan tadi. So, row 2 star is equals to this one over here. So, you just copy it back. So, you have R2 plus 4 R1. Plus 4 R1. Okay, macam tu. Alright, so awak masuk je dalam calculator. Okay, so awak akan substitutekan semua nilai row kedua awak. So, kejap saya padam this one. Okay, so everything yang ada dekat dalam second row. This one over here. Ni semua awak akan masukkan dalam equation. Okay, and then untuk first row, kita ada this one kat sini. So, awak akan masukkan dalam equation. Ni. Okay, so just tekan je calculator. Okay, so kita salin dulu mana-mana row yang tidak terlibat. Okay, so row yang tak terlibat is row 1 dengan row 3. Sebab kat sini kan kita nak cari row yang kedua, yang baru. So this one kita nak cari row kedua yang baru. So row yang tak ada kaitan sekarang adalah row 1 dan row 3. So awak salin saja. So row 1 is 1, 1, negative 1. And then we have 0, 0, 1. Okay, so row ketiga is 2, negative 4, 2, 1, 0, 0. Okay, so cuba tekan calculator for the second row. Apa nilai yang awak akan dapat? 9. 9 ke kat sini? 0, 9. Kosong kan? Kosong, 9, Lepas tu negatif 1. negatif 1. Lagi? Kosong ada? This one is 1 and then this one is negative 4. Betul ke? Kejap saya kena pasang charger. Kejap. Okay, so semua orang dapat sama tak macam saya dapat? Miss, saya Ya, dapat ya. positif 4. Positif Ya, 4 positif 4. sebab kita ada row 2 is kosong tambah 4, 1. Okay, betul. Dapat 4 kat sini kan? Okay. So just padam this one. It's supposed to be 4. Okay. Alright, thank you. Okay, so settle kita punya second element. So second element kita sekarang dia dah jadi kosong. This one over here dah settle. Okay. So next thing yang kita nak jadikan kosong. Yang mana? 2. Yang 2 kat bawah kosong tu, betul. So sekarang kita punya aim is this one pula. So kita nak jadikan 2 ni pula kosong. Okay, so cara dia sama juga. Kita akan buat lagi cara yang tadi. Okay, so sekarang row yang awak nak tukar is row yang ketiga. Okay, so awak tulis dulu row ketiga kat sini. Okay, and then kita punya leading diagonal for the first column is this one and dia dekat row yang pertama. Okay, so awak akan tulis kat situ R1. Okay, so sekarang kita akan tulis kita punya elemen. Okay, so for R1, our element is 1. This one over here. Elemen kita untuk R1. Okay, and then element for R3 is this one, 2. Okay, so you just write 2 over here. Okay, so sekarang apa awak buat is awak cross multiply kan these 2. So awak akan dapat R3 and 2R1.
1. Okay, so proses kat tengah dia tambah ke tolak? This one over here, is it plus or minus? Tolak, betul. Okay, so kita akan tolakkan dia. Okay, so R3 minus 2R1 is how you will get your new R3. Okay, so kita akan pindahkan this one pergi ke sebelah. Okay, so saya salin saja balik. So kita punya row 3 yang baru, nak cari dia adalah row 3 minus 2 row 1. Okay, so kita akan buat satu bracket lagi. And then row yang tak terlibat, row yang keberapa? 1 and 2. 2. Okay, betul. So kita akan salin dulu row 1 dan row 2. So we have 1, 1, negative 1, 0, 0, 1. Okay, so second row is 0, 9, negative 1, 0, 1, 4. Macam tu. Okay, so sekarang awak substitutekan sahaja ke semua nilai. Masukkan satu-satu masuk saya. Okay, so this one, row 3, substitutekan kat sini. Okay, and then row 1, substitutekan ke dalam ini. So apa yang awak akan dapat? Okay, so row 3 kita adalah 2. 2 tolak 2. Okay, so dapat kosong. Okay. Negatif 6, Negatif 6. Negatif 6, 4, 4, 1, 1, 0, kosong. negatif 2. Negatif 2. Okay, good. So, adakah semua orang dapat jawapan yang sama? Ya. Dapat? Okay, good. Alright, so Ya. setakat ini, ada soalan tak? As of now, do you have any question? Does it become clearer to you macam mana nak buat ERO method? Okay, ketua semua. Okey. Okay. Okay, so kalau tak ada soalan, kita teruskan. Alright, so kalau awak tengok dekat sini. Saya pakai warna lain lah pula. Sekejap ni. Alhamdulillah. So kalau awak tengok dekat sini, kita punya kolom. Kolom yang pertama kita dah jadi 1, 0, 0. So kolom pertama kita dah siap. Okay, so settle. Alright, so sekarang kita akan move on to the next column. Okay, so target kita sekarang is second column. Okay, so second column ni, kita nak tukar yang mana dulu? Which one first do we need to change? The second column. The 9. the 9. The second column. row. Okay, betul? So this one. Okay, so every time awak dah settle satu column, untuk awak buat the next column, kita mesti akan settlekan kita punya leading diagonal dulu. Okay, so in this case, leading diagonal kita is 9. Okay, so kita kena jadikan leading diagonal kita into 1 dulu. Okay, so we want to change our 9 to 1. Okay, so macam mana cara kita nak tukarkan 9 ni jadi 1? What can you do? Multiply 1/9 itself. Yes, betul. So, bila kita ada 9, kita darab dengan 1/9. So, 9 dengan 9 akan cancel out. So, we just have 1. Okay. So, dekat sini kita darab saja. So, R2 yang baru is equals to 1/9 times R2 yang lama. Okay. So, kita akan salin dulu. Mana-mana row yang tidak terlibat. Okay, so saya buat bracket dulu. Okay, so row yang tak terlibat is row 1 and 3. Okay, so but this one over here is row 2. Okay, so we just copy back the first row and the third row. So we have 1, 1, negative 1, 0, 0, 1. And then the third row we have 0, negative 6, 4, 1, 0, negative 2. Okay, so for the second row, kita cuma bahagikan sahaja dengan 9 ataupun kita darabkan dengan 1/9. So it's just the same thing. Okay, so kita punya second row sekarang dah jadi. So 0 divided by 9 is 0 and then 9 divided by 9 is 1. Negative 1 divided by 9 is negative 1/9. Okay, and then 0 divided by 9 is 0 and then 1 divided by 9 is 1/9. 4 divided by 9 is 4/9. Okay, saya atur kat sini.
Okay, so ada soalan ke? Kita guna R2. Macam mana lagi sekali? Bukan kita divide dengan R2 kah? Aha, betul? Kenapa Kita, negatif 1/9? oh sebab dia macam ni. Okay, so sekarang kita ada 9. Oh, So cara, my mistake, miss. Salah, sorry. Salah tulis Okay. nomor. Boleh faham tak? Boleh. Okay, good. Alright, so sebab kita ada 9. So untuk jadikan 9 ni 1, kita bahagi saja dengan 9 ataupun darab dengan 1/9. Okay, so benda yang sama saja. Okay, kejap. Okay, kejap tau. Saya terleft meeting, so saya rasa dia tak record. Ke record je kat atas tu? Macam record. Record. Ada record. Okay. So saya sambung je. Alright, so sekarang kita dah settle. So this one dah settle jadi 1. Leading diagonal kita dah 1. Okay, so next target kita. Apa yang kita nak serang sekarang ni? Nak jadikan apa pula? 1 dan negatif 6 jadi kosong. Yes, betul. So we want to change this one over here and this negative 6 over here into 0. Okay, so kita buat satu-satu dulu. Okay, so kalau tengok dekat sini, kita gunakan juga cara yang sama, tapi dia sebenarnya ada lagi cara yang senang. Sebab kalau awak tengok dekat sini, kita nak jadikan this one kosong kan? Okay, so kita akan gunakan row yang ada leading diagonal. So row yang ada leading diagonal sekarang adalah row yang kedua, which is this one. This one whole row over here. Okay, and then kebetulan nombor dekat sini 1. So kita boleh tolak sahaja. Okay, so maksudnya kita hanya perlu tolakkan row 1 dengan row 2 untuk dapat new row 1. Boleh faham ke yang tu? Boleh. Boleh. Okay, good. Okay, so row 1 yang baru kita boleh dapatkan dengan tolak sahaja. So we minus row 1 with row 2. Macam tu sahaja. Okay, so let's do this step. Okay, so kita salin sahaja semula mana-mana yang tak terlibat. So the second row and the third row. 1, negative 1 over 9. Okay, and then satu garisan. So we have 0, 1 over 9, 4 over 9. Okay, and then for the third row is 0, negative 6, 4, 1, 0, negative 2. Okay, so untuk row yang pertama, so kita akan tolakkan row 1 dengan row 2. So 1 tolak kosong. Dapat? 1. Okay, and then 1 tolak 1. Dapat? Kosong. Okay, and then negative 1 minus negative 1 over 9. So awak akan dapat apa kat sini? Negative 8/9. Negative 8/9. Okay, good. So you have negative 8 over 9 over here. Okay, and then 0 minus 0 is 0. Okay, and then 0 minus 1 over 9 is negative 8 over 9. No, it's negative 1 over 9. Negative 1 over 9. And then lastly, 1 tolak 4/9 berapa? 5/9. Betul tak? This one. Okay, so sampai sini ada soalan tak? Tidak. Ada. Okay, so jom kita teruskan. Tidak. Alright, so the next aim kita is kita nak dapatkan yang ini pula kosong. Negatif 6 ni jadi kosong. Okay, so kita guna cara yang tadi saya tunjukkan tu. Okay, so sekarang row yang kita nak tukar is row nombor 2. So negatif 6 ni dia duduk dekat row yang ketiga. Sorry, so negatif 6 is at the third row. So we just write R3 over here. Okay, and then leading diagonal kita dia duduk dekat row yang keberapa? 2. 2. So awak tulis R2 dekat sini. Okay, so and then awak tulis awak punya elemen. So untuk R2 elemen kita adalah 1.
So you just write 1 over here. And then for our R3, our element is negative 6 over here. Okay, so tulis negatif 6 dekat sini. So kita darab silang. Okay, so awak akan dapat R3 minus 6R2. Okay, and then the process dekat tengah ni dia adalah tambah. So sekarang tambah tolak, awak akan dapat tolak. So this is your equation untuk awak cari row 3 yang baru. Okay, so kita akan pindahkan this one kat sebelah kanan. So awak akan dapat R3, new R3 is equal to R3 minus 6R2. Macam tu. Okay, so kita akan salin balik mana-mana row yang tidak terlibat. Okay, so dia benda yang sama je, ulang-ulang je. Okay, so satu garis kat tengah. And then the row yang tak terlibat is the first and second row. So we have 1, 0, negative 8 over 9. 0, negative 1 over 9. 5 over 9. Okay, and then the second row is 0, 1, negative 1 over 9. 0, negative, 1 over 9, 4 over 9. Okay, so cuba kira untuk third row ni awak dapat apa? This one 0. Kosong. Kosong lagi. Kosong juga. 14/3. 14/3. Bukan. Bukan. Yang This one. ya. 14/3. Okay. Lagi. This one is 1, I think. Okay, lagi. Yang this one seterusnya. Negatif 2/3. 2/3. Finally, lastly. Row 3 is negative 10/3. 10/3. Okay, good. Alright, so semua orang dapat jawapan yang sama tak? Ya, saya. For the new equation R3 star equals R3 minus 6R2. Macam mana dapat negatif yang operation in the middle tu? Oh, dia sepatutnya tolak tadi kan? Oh, Oh, jadi tambah lah, Miss. Yes, betul. Betul-betul. Oh, So, this begitu. one sepatutnya tolak. Alright, thank you betulkan saya. So, dia sepatutnya dekat sini is R3 plus 6R2. Okay, sorry. So, betulkan balik. Jom kita betulkan. So, this one is supposed to be plus. Alah, saya salah tolak tadi. Macam mana? Saya salah tolak tadi. Oh, saya salah tolak. Jom kita kira lagi sekali. Okay, so untuk this one awak dapat apa? So, row 3 kita is 4. So, 4 plus 6. Sekejap eh. per 3. 10 over 3. Okay, lagi. This one is 1 kot kan? Okay. Lepas tu we have row 3. So row 3 is 0. 0 plus 6 times row 2. So 0 plus 6 over 9 is 6 over 9. 2 over 3. 2 over 3. Okay, and then lastly is negative 2 plus 6 times 4 over 9. Okay, so awak akan dapat 2 over 3 juga. Okay, semua orang dapat yang sama tak macam saya? Dapat, Miss. Dapat. Ada soalan tak setakat ni? Tiada. Tak ada. Okay. Okay, so sekarang dah pukul 3. Apa kata kita rehat kejap. So saya bagi awak masa rehat dalam 5 minit. Okay, so cuba siapkan dulu soalan ni.
Kalau mana-mana yang siapa yang tak dapat, kalau awak rasa step ni lagi senang untuk awak faham, cuba try dulu step yang saya dah bagi ni. Cara yang saya ajar ni, okay, try dulu jawab, jadi kita bincang balik. Okay, so 5 minit. Kalau ada soalan tanya terus. Sekejap ni. Miss mau tengok yang tu nak terlindung di bawah. This one got Yang 8/3 paling bawah, paling recent. Yang warna merah. 8/3. Itu saya salah kira kah atau O2 astaga. Okay, Miss. Okay. Careless soalan ni.